kita orang ingatkan tu dah peak. Tapi rupanya ada lagi pacar kat sini. Ini naik tadi. Kita kena scam dengan diri sendiri. Itulah sebab tu orang kata kalau nak happy jangan happy awal-awal. Baru bangga. Rupanya belum lagi. Jalan kat sini dia macam tak proper sangat form. Nampak tak bersihkan yes. Yang terlepas, yang terlepas. Sini. Nampak. Let's go. Jangan tolong Sebab sendiri. Tengok bawah. Licin tak? Tak. Licin. Licin sikit. Depends on shoes. Wedeh. Oh, betul. Nizi ni dah untuk kau. Haikut pun macam ni? Jangan belagak. Jangan belagak lagi. Jangan bayar muncung. Muncung tak payah. Lari. Dah buci. Tak usah gitu. Mesti imah sejak. Aduh. Gatuh dah bersiap ni nak rekod. Alah, janganlah buat muka. Rasa nak tinggal. Rasa nak tinggal. Haikut professional. Allah. Aku rasa aku telan nyamuk lah. Kau apa? Telan nyamuk. Ya, kita running shoes. Puji tolong dulu, biar aku ikut semua. Nanti biar dulu, nanti tali kau. Nampak, dia dah kepet tali tu. Dia punya saja tali. Syirah, lelok. Jatuh nanti. Pakak je. Puji, janganlah. After hiking. This is me after hiking.
IT. Oh! I got slapped and I got hurt. Wait. Is this me after hiking? This is me after hiking. Alright, this is us after hiking.